Hello guys, selamat pagi. Selamat kembali ke channel The Honda guys bersama saya Ik. Hari ni saya menuju ke selatan. Jadi kita nak pergi ke Melaka for a short road trip dengan Honda City 2023 variant RS petrol. Dalam video ni saya nak tunjuk ke you guys berkenaan dengan fuel consumption for Honda City. And dalam kereta ni, saya bukan seorang, saya ada 4 orang dewasa termasuk saya. Dan kita nak test fuel consumption dia. Saya ada lebih kurang dalam 350 km mileage yang saya boleh jalan dengan minyak yang almost full, as you guys can see on the screen. A little recap pasal spek Honda City variant RS petrol ni. Dia datang dengan engine 1.5 liter Dodge i-VTEC engine dengan 120 horsepower dengan 145 Nm of torque. The other variant is the hybrid version, yang itu menggunakan enjin eHEV dengan transmisi eCVT. Honda claim for petrol variant fuel consumption dia lebih kurang dalam 5.6 liter per 100 km, while for the hybrid version is 3.6 liter per 100 km. Dan hari ni kita nak tengok whether the claim is true or not. Saya cruising dekat highway sekarang ni lebih kurang dalam 100-120 km sejam. And then kita akan cuba sampai dekat Melaka dalam pukul 10.30 macam tu. Let's see Sekarang kita dekat Aikero. Ada sedikit traffic jam, so saya lari ikut jalan belakang. Okey, untuk recap, saya punya fuel consumption sekarang ni saya ada lebih kurang dalam 286 km jarak yang saya boleh pergi. Dan average fuel yang Honda City ni pakai lebih kurang dalam 16.6 km per liter. So bila kita dah sampai Melaka ni, dia ada satu tempat wajib tau. Yang you guys sampai Melaka, mesti you guys akan pergi sana. So kalau korang ada tempat wajib yang korang selalu sampai dekat Melaka ni, komen dekat bawah. Tapi bagi The Honda guys, kita nak pergi bangunan merah. Bangunan merah. Okay, kita akan pergi ke sana sekarang. Kita tengok apa yang ada dekat sana. Let's go. Traffic light dan Melaka bagi air dengan tebing. Au. Bagi aur dengan tebing. Kau main banyak ni traffic light kawasan ni. Tapi nak buat macam mana? Melaka adalah satu tempat destinasi percutian yang paling dekat yang kita boleh pergi. Dan dia boleh dikatakan agak murah lah untuk kita bercuti dekat Melaka ni. Sebab hotel banyak, tempat makan pun banyak. Sebab tempat makan banyak lah, The Honda guys datang sini. Sebelum kita sampai dekat tempat yang kita nak pergi ni, saya ada terbaca satu artikel daripada Wopcar yang bercerita tentang resale value for second hand car market dekat Malaysia. Okay, overall, mengikut artikel tu mengatakan yang ada 4 brand dekat Malaysia yang contribute pada total sales of lebih kurang dalam 80% market for Malaysia, which is Proton Pro 2, which is very standard, and then Toyota dan Honda. Okay, daripada 4 brand ni, ada 3 kereta for B segment yang agak menarik juga, yang harga dia turun tak terlalu mendadak. Mengikut kajian yang dibuat oleh mereka untuk kereta pada tahun 2020, untuk B segment, ada 3 kereta yang menunjukkan depreciation value dia tak terlalu teruk sangat, which is Toyota Vios, Nissan Almera dan juga Honda City GN2. Tapi yang agak mengejutkan juga, Toyota Vios, satu jenama yang agak famous for B segment, dia dengan Honda City ni lebih kurang macam pesaing paling dekat lah. Untuk Toyota Vios, dia punya penurunan harga tu adalah sebanyak lebih kurang 22%. So that mean, kalau harga kereta tu jual lebih kurang dalam harga RM90,000, dan second hand value dia sekarang adalah RM70,000. Dan untuk Nissan Almera, penurunan sebanyak 18%. Nissan Almera 1.0 Turbo ni dijual dengan harga RM91,000, dan sekarang ni second hand market dia lebih tinggi sikit daripada Toyota Vios, dekat RM75,000. Dan untuk Honda City GN, saya lupa nak beritahu yang diorang compare model yang equivalent to Honda City variant V. So penurunan harga yang paling kurang adalah untuk Honda City variant V, yang mana dulu dijual pada harga RM86,000, dan sekarang ni second hand market dia lebih kurang dalam RM74,000. Kadar penurunan dia adalah lebih kurang dalam 14%, yang mana ialah kadar penurunan yang paling rendah berbanding dengan 2 model yang saya sebutkan tadi lah. So, kenapa Honda City harga dia tak jatuh banyak sangat? Okay, macam saya pernah buat video sebelum ni yang saya ada cerita pasal teknologi G-Con yang ada pada chassis sesebuah Honda tu, yang menjadikan kereta tu lebih selamat. And then, macam yang kita semua tahu, yang Honda ni engine reliability dia memang agak baik dengan penggunaan minyak yang boleh saya katakan agak jimat. Macam saya sendiri, saya pernah buat video pasal Honda City GM2 yang saya
saya masih lagi pakai sampai sekarang. Sebab apa? Dia memang reliable. Dia tak ada banyak masalah. Termasuklah Honda City yang baru ni. I believe ini akan jadi sama macam saya punya Honda City juga. Lagi satu, spacious. Dekat dalam, kalau kita boleh tengok, kalau kita compare Toyota Vios ataupun Honda City, ramai yang akan agree mengatakan Honda City untuk bahagian penumpang dia lebih luas compared to Toyota Vios lah. Another thing, a win point for Honda City adalah boot space dekat belakang. For GN, dia datang dengan 520 liter, 519 liter to be exact. One of the biggest boot space yang ada pada kereta B segment. I'm not sure about Toyota Vios, tapi ramai yang mengatakan boot space dia lebih kecil sikit berbanding dengan Honda City. Itu adalah antara poin-poin yang menarik, yang kenapa, yang membuktikan kenapa harga Honda City boleh maintain pada satu tahap tu dengan agak lama. Lagi pula dengan model baru ni, bagi saya is a value for money. Sebab dia datang dengan package yang agak menarik. Semua variant dah ada Honda Sensing Safety Suite, complete dengan Honda Connect. Saya pernah buat video pasal Honda Connect telematic system, yang mana you guys boleh control kereta, check status kereta menggunakan apps daripada phone. You guys nak tengok video tu, link ada dekat atas. And then dengan harga yang I don't know lah, harga start daripada RM87,000 for B segment sedan, bagi saya ia harga yang agak berbatutan untuk masa sekarang ni. Okay, so cakap pun dah panjang lebar, perut pun dah start lapar. Kita akan berhenti dekat first pit stop. Alright, so sekarang kita dah sampai dekat Nasi Royal Kedah Melaka. This is one of my favourite place untuk makan tengah hari lah. So Zira pun kata sini memang tempat favourite dia juga. Okay, guys nak tengok mana Zira? Ni Zira. Dia dah start makan lah. Okay, so kita try lah. A few moments later. Alright guys, so sekarang kita dah kenyang. Dah kenyang. Okay, jom kita pergi second place lah. Jom. Okay guys, perut pun dah kenyang, hati pun dah senang. Jomlah kita berjalan-jalan ke tengah bandar Melaka. Okay, as a reminder, purpose video ni saya nak test fuel consumption. Kita nak tengok sama ada dia betul-betul jimat ke, ataupun apa yang Honda claim tu salah sebenarnya. Okay, untuk sekarang ni jarak yang saya ada yang boleh saya pandu adalah sejauh 268 km. And then fuel consumption dia dah turun pada 15.1 km per liter. Tapi bear in mind sebab yang tadi kita lalu tadi banyak traffic, lepas tu ada traffic light banyak, and then budak-budak balik sekolah lagi. So this is number yang saya dapat sekarang ni lah. Okay, free. Ramai orang tak tahu sini. Yang ambil tahu orang. Nanti esok ramai yang nak pakai ni. Guys, so as you guys boleh nampak Melaka ni cuaca dia agak panas. Sekarang actually pukul 1 tengah hari. Okay, kita berjalan dekat River Cruise. You guys boleh nampak the famous hotel here, dan ada boat dekat sini. Okay, saya on the way berjalan ke kereta. Dapat sedikit udara segar. Okay, so kita dah cuci mata dah kat bangunan Start Eye, bangunan merah tu. Okay, hari ni tak ramai sangat pelancong, so kita lebih tenang lah dekat atas jalan. Dan bila kita nak jalan-jalan pun tak ramai sangat orang, which is a good thing lah. Cuma satu je, hari ni panas, memang betul-betul panas hari ni. Tapi macam saya cakap tadi lah, kita sekarang dalam pukul 1, 1.30 ni. Okay, so sekarang kita akan pergi ke destinasi yang ketiga. As you guys can see on the screen, saya ada lebih kurang
262 km lagi yang saya boleh pandu. And then average fuel consumption untuk Honda City facelift version ni adalah 13.9 km per liter. Ramai yang tanya, tadi 16, sekarang 13 pula. Okay, basically that number dia akan turun sampailah dia dapat satu average fuel consumption yang kereta tu guna. Macam kereta Honda City Wife saya, our average fuel consumption lebih kurang dalam 12 ke 11 km per liter. And on the WRV video yang saya buat last week, okay, saya ada mention yang the WRV punya average fuel consumption lebih kurang dalam 12 point something km per liter. So that is the average, the optimum fuel consumption yang kereta tu guna. So macam in this case, sekarang dia tengah calculate berapa banyak yang kita guna bila kita dah berhenti banyak tempat kat Melaka ni. And then sekarang ni kita nak pergi tengok laut pula. Tapi Zira tak bawa kita pergi Kelebang, dia nak bawa kita pergi dekat tempat baru. Saya tak pernah pergi ke tempat ni. Dia kata nama kawasan ni apa? Selat. So kita nak tengok apa yang ada dekat sana. Jom. Satu benda berkenaan dengan Honda City facelift ni yang saya perasan I tak sure, maybe Honda ada buat refinement kot dekat kereta ni. So dia rasa lebih senyap, CVT dia lebih smooth, okay? And then my passenger also agree, I kurang dengar bunyi CVT whine bila you accelerate. Maknanya bila you memecut tu, sometimes you akan dengar bunyi CVT tu menjerit. Tapi dengan this model, yes, bunyi tu ada, cuma dia lebih refined. Selalunya bila saya datang ke Melaka ni, saya mesti akan singgah dekat Pantai Kelebang dan saya beli coconut shake dekat sana. Tapi hari ni, kenapa Zira suruh saya pergi dekat Batu Berendam untuk beli coconut shake? Ini yang kita nak tengok sekejap lagi ni. Dia kata kat sana lagi banyak makanan, lagi banyak variety, ada coconut shake, ada mango shake, ada segala apa-apa shake lagi lah kat sana dia kata. Kita tengok kejap lagi And then berbalik pada cerita Honda City ni, satu benda yang saya perasan, dia punya leather seat, saya rasa sangat selesa dengan seat ni compared to the previous model. I'm not sure why, tapi I rasa mungkin dia dah guna leather yang lebih lembut and then padding dia mungkin lebih tebal compared to before lah. And for the update, sekarang saya ada lebih kurang 243 km range yang saya boleh drive. And then saya punya average fuel consumption adalah 13.0 km per liter. Sekarang kita on the way nak cari coconut shake and then maybe sedikit jajan-jajan untuk kita makan. And then lepas tu, dalam perjalanan pulang ke Seremban tu, kita akan update lagi lah apa progress fuel consumption Honda City variant RS ni. Satu benda yang ramai kurang pasti berkenaan dengan keselesaan penumpang belakang. Macam saya dah buat video, saya pun dah test rear seat punya space. Saya ada lebih kurang 2 knuckle untuk space kat belakang. And then kat belakang pun dapat leather seat. And satu tambahan yang paling penting sekali, dia ada rear aircon vent. So Mirul, macam mana dekat belakang Mirul? Okey ke tak okey? Okey, sejuk sangat kat sini. Sejuk? Okey, macam dekat belakang. Sejuk dan selesa kat sini. Sejuk dan selesa, mengikut kata Amirul. Alright. I pun believe, sebab saya pun memang pernah duduk dekat belakang. If you want to compare this one dengan previous model, legroom actually lebih panjang sikit. Sikit lah, tak banyak. So dia memberikan keselesaan pada rear passenger. Dan satu benda yang saya rasa Honda City akan win compared to the Toyota Vios ataupun Nissan Almera adalah dia punya boot space. The 519 liters of boot space tu, I rasa is a flagship. Kalau nak compare dengan model-model daripada jenama lain, dia lah yang paling besar sekali. And saya pun admit benda tu sebab memang saya dah experience. The 519 liter of boot space tu memang sangat besar. Kalau nak balik kampung dengan 5-6 luggage medium size, saya rasa tak ada masalah langsung. Aku harap kau bawa tempat yang betul Zira. Jom kita tengok apa yang ada kat sini. Ada coconut shake, lepas tu ada kuih dia, lepas tu ada kuih-kuih, ada pau. Tak kenyang lagi. Macam dia ada mango float, lepas tu ada mi kari Sungai Putat, lepas tu ada cendawan goreng. Hari ni saya rasa memang diet saya hancur. Perut pun dah full. Kita dah boleh balik Seremban. Jom.
A few moments later. So kita tadi dah berhenti dekat Bangunan Merah, kita dah berhenti dekat Masjid Selat. Lepas tu kita dah makan dekat nasi lemak royal. And then kita ada berhenti juga dekat mana tadi? Coconut Shake, Batu Berendam. Dan last kali tadi dekat Sungai Putat. Sorry sebab tak sempat nak rekod dekat Sungai Putat tu sebab kehabisan bateri. Saya dapat rekod yang last tu je tadi. Apa yang saya boleh cakapkan, makanan dekat Melaka memang superb. Kita dah kenyang ni, tapi sebabkan dia jual jajan-jajan macam tu, so kita rasa nak rasa lagi. And then yang paling best sekali tadi hari ni, credit to the star of the day, Honda City facelift variant RS. Macam awal video tadi saya cakap kita nak test fuel consumption untuk Honda City RS ni. Lepas kita dah buat banyak sangat pit stop hari ni, saya ingat ada lebih kurang dalam 7 hingga ke 8 tempat kita berhenti. Kita sightseeing, kita jalan-jalan, kita bawa Amirul jalan-jalan, bawa Ziran jalan-jalan. Saya ada lebih kurang dalam 220 km jarak pemanduan lagi. And then saya punya fuel consumption lebih kurang dalam 12.3 km per liter. And then sekarang ni kita on the way nak balik ke Seremban. Kita nak pulangkan balik kereta ni pada Honda Maliheng. Thank you for them sebab bagi pinjam test drive hari ni untuk kita buat test fuel consumption for Honda City variant RS versi facelift dalam video minggu ni. Dan satu benda yang saya lupa nak update, saya punya fuel tank, saya ada lebih kurang dalam separuh lagi fuel tank yang boleh saya guna. And then I expect penggunaan minyak untuk sampai ke Seremban, kalau kita bawa santai dalam 100 hingga 120 ni, maybe dalam 1 bar ataupun 1 bar setengah macam tu lah. Alright guys, so sekarang pukul 5.20 dan saya dah sampai kat Seremban. Macam you guys boleh tengok dekat screen, saya punya average fuel consumption lebih kurang dalam 14.2 km per liter. And saya ada lebih kurang dalam 164 km lagi jarak pemanduan. It's a good number. Tadi pun ada few accidents on the highway, so kita bawa pun tak ada laju sangat. So that's why saya punya average fuel consumption tu naik. Tapi all in all, macam saya cakap, tadi saya ada separuh tank untuk saya sampai ke Seremban. Dan sekarang ni dia pakai 1 bar saja untuk sampai ke Seremban daripada Melaka. Untuk fuel consumption for the Honda City, saya approve yang memang the numbers yang Honda claim tu memang accurate. And apa yang saya dapat ni pun macam juga kereta yang saya pakai selama ni, my wife Honda City GM2, yang tu pun dapat lebih kurang dalam 12.5 km per liter. Right, lebih kurang je dengan Honda City generasi yang terbaru ni. And if you guys like this kind of topic, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. And if you guys have anything to comment, let me know in the comment section below. And for you guys yang guna Toyota Vios, Nissan Almera, and you guys want to be featured dalam YouTube channel The Honda Guys, boleh juga komen kat bawah. Nanti saya akan contact untuk kita berkolaborasi bersama untuk saya buat comparison dengan Honda City ni. Alright, I'm Ik signing off from this week video. We are The Honda Guys. We are all about Honda. See you guys next week. Bye bye.